Jadi dia sedih, ini dia gembira betul. Ya. Yeah, man. Oh, sini saya tengok Gusti hari tu. Oh, iya. Juan CD tu. Apa kan? Saya tengok Gusti. Yang ada Gusti Malaysia tu apa? Ini. Ya, ni Juan CD ni sini. Oh, lah. Di tengah-tengah dia, tingkat 2. Cantik di dalam dia, ada banyak tangga-tangga dalam dia. Banyak cantik. Oh. Sini saya tengok apa ni Apex Wrestling tu. Oi, first time ever. Sakit jauh Gusti tu walaupun dia scripted. Lapan cara dengan apa ni? Dengan Putrajaya dengan Seri Kembangan dia boleh connect. Ah, itulah. Boleh connect, boleh connectkan. Line clear. Betul. Line clear. Very clear. Okay.